اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Auda penonton, khususnya muslimin muslimat yang dihormati. Dalam hidup ini, satu perkara yang perlu kita ni ambil ingatan dan ambil perhatian ialah merebut peluang. Peluang macam mana yang perlu kita ni rebut ini? Peluang yang paling penting kita ni rebut ialah peluang untuk meraih keredaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fastabiqul khairat", yang tafsirnya, berlumba-lumbalah kamu mengerjakan kebaikan. Ada penonton, peluang beribadat dari sudut masa ada yang datang hanya sekali setahun. Antaranya ialah ibadat kurban. Peluangnya adalah terhad. Sekali saja di dalam setahun, iaitu di setiap bulan Zulhijjah, bermula dari hari ke-10 hingga ke-13 Zulhijjah. Jadi auda penonton, peluang yang sangat terhad ini, kalau orang yang mampu berkorban, ia melepaskan macam-macam saja peluang ini, ia akan kerugian besar. Apa ruginya? Ia akan kerugian banyak fadilat dan ganjaran yang dijanjikan untuk orang yang melakukan ibadat kurban. Auda penonton, ibadat kurban walaupun hukumnya sunnat muakkadah, iaitu sunat yang dituntut bagi orang yang mampu, namun kalau orang yang mampu ini tidak berkorban, maka hukumnya ialah makruh. Siapakah yang dikatakan orang yang mampu berkorban ini? Orang yang mampu berkorban ialah orang yang mempunyai wang belanja yang melebihi keperluannya dan keperluan orang yang di bawah tanggungannya sebanyak nilai harga binatang korban pada hari raya Adha dan hari-hari tasyriq, iaitu hari ke-10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah. Jadinya, kalau nilai harga di Brunei satu bahagian binatang korban misalnya adalah 350 dan seseorang ini mempunyai lebihan belanja senilai 350 ini yang melebihi keperluan dirinya dan keperluan orang di bawah tanggungannya pada 10 hingga 13 Zulhijjah, maka orang ini sudah disunatkan untuk berkorban dan makruh ia meninggalkan ibadah korban. Dan sebagaimana yang dikatakan tadi, jika orang yang mampu berkorban ini, kalau ia tidak berkorban, maka ia akan kerugian besar, iaitu kerugian banyak fadilat dan ganjaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang melakukan ibadah korban. Ada penonton, apa sebenarnya fadilat dan ganjaran yang dijanjikan oleh Allah kepada orang yang berkorban ini? Antara fadilat yang dijanjikan kepada orang yang berkorban ini ialah diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu, iaitu ibadah korban itu sebagai penebus dosanya yang telah dilakukan. Subhanallah, pemurahnya Allah Subhanahu wa taala yang menyediakan ganjaran keampunan bagi dosa-dosa yang telah dilakukan melalui peluang melakukan ibadah korban. Auda penonton, ketani manusia ini tidak akan terlepas dari dosa, sama ada dosa yang sengaja dilakukan atau yang tidak sengaja dilakukan. Jadi pastinya pengampunan dari dosa ini adalah sangat-sangat ketani harap-harapkan.
Ini ada disebut dalam hadis daripada Imran bin Husain radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, "Qumi ila udhiyatik fashhadiha fa inna laki bi awwali qatrah taqtur min damiha yughfaru laki ma salafa min dhunubik." Maksudnya, pergilah ke tempat penyembelihan korbanmu dan saksikanlah ia. Sesungguhnya titisan darahnya yang pertama itu merupakan pengampunan bagimu di atas dosa-dosamu yang telah lalu. Hadis riwayat Al-Hakim. Jadi sayang sekali tuan-tuan puan-puan bagi orang yang mampu berkorban kalau ia melepaskan peluang keampunan dari Allah Subhanahu wa taala melalui ibadat korban ini. Seterusnya, audio penonton, apa lagi fadilat berkorban yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang yang berkorban ini dikurniakan hasanah atau kebajikan sebanyak bulu binatang yang dikorbankan. Subhanallah. Maha pemurahnya Allah Subhanahu wa taala yang menyediakan ganjaran pahala yang berlipat ganda melalui ibadat korban. Bulu binatang bukannya sehelai dua saja tuan-tuan puan-puan, tapi mungkin beribu-ribu atau berjuta-juta, indah ketanikan terkira. Jadi mungkin seseorang yang berkorban itu akan memperolehi berjuta-juta kebajikan. Wallahu a'lam. Ini disebutkan dalam hadis Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu meriwayatkan, qala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi?" Qala, "Sunnatu abikum Ibrahim." Qalu, "Fama lana fiha ya Rasulullah?" Qala, "Bikulli sya'ratin hasanah." Qalu, "Fasufu ya Rasulullah?" Qala, "Bikulli sya'ratin min as-suf hasanah." Maksudnya, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah yang ada pada korban itu?" Rasulullah menjawab, "Ia adalah sunnah bapa kamu Ibrahim." Mereka berkata, "Apa yang akan kami perolehi darinya wahai Rasulullah?" Rasulullah menjawab, "Bagi setiap helai rambut satu kebajikan." Mereka berkata, "Bagaimana pula dengan bulu wahai Rasulullah?" Rasulullah menjawab, "Bagi setiap helai bulu satu kebajikan." Hadis riwayat Ibnu Majah. Auda penonton, pada hari kiamat nanti pastinya kita ni sangat-sangat memerlukan timbangan amal kebajikan yang lebih berat dari timbangan dosa. Tadi sudah dinyatakan fadilat berkorban ganjarannya diampunkan dosa. Sudahtah timbangan dosa diringankan, timbangan kebajikan pula ditambah beratnya. Subhanallah, seronoknya orang-orang yang melakukan ibadat korban untuk meraih redha Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kalau satu kebajikan dijanjikan dengan gandaan 10 kebajikan atau lebih banyak lagi. Sebagaimana hadis daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yaqulullahu azza wa jalla, man jaa bil hasanah falahu 10 amsalha wa azid." Maksudnya, Allah azza wa jalla berfirman, sesiapa yang datang melakukan satu kebajikan, maka baginya 10 ganda pahala sepertinya, dan aku, yakni Allah, akan menambahnya lagi. Hadis riwayat Muslim. Auda penonton, orang yang berkorban itu bukan saja ia akan mendapat hasanah atau kebajikan di akhirat, tetapi juga insya Allah akan mendapat kebajikan di dunia. Imam Ibnu Katsir rahimahullah, seorang ahli tafsir, menerangkan, kebajikan atau hasanah di dunia itu meliputi semua kebajikan yang bersifat keduniaan, seperti kesihatan, keselamatan, tempat tinggal yang luas, pasangan yang baik, rezeki yang banyak dan sebagainya.
Jadi ada penonton, kesemua kebajikan dunia ini adalah nikmat-nikmat Allah yang tidak terkira nilainya. Semua itu pastinya merupakan kebajikan dan nikmat yang ketani semua harap-harapkan. Ada penonton, barangkali bagi sesetengah orang merasakan mengeluarkan duit untuk berkorban boleh mengurangkan hartanya. Tetapi pada hakikatnya indah. Orang berkorban dijanjikan setiap helai bulu binatang korban satu kebajikan. Dan antara kebajikan di dunia itu ialah mendapat rezeki yang banyak. Alhamdulillah, pemurahnya Allah, bukannya berkorban itu akan mengurangkan harta, tetapi dikurniakan pula harta atau rezeki yang banyak. Ada penonton, apa pula hasanah di akhirat? Menurut Imam Ibn Katsir rahimahullah, hasanah di akhirat yang paling tinggi ialah masuk ke syurga, dan selanjutnya semua kebahagiaan yang menjadi pelengkap kehidupan di dalam syurga itu. Al-Qadhi Iyad rahimahullah, seorang ahli hadis, menerangkan maksud hasanah ialah nikmat, iaitu sama ada nikmat dari segi limpahan kurnia di dunia atau limpahan kurnia di akhirat, atau nikmat terpelihara dari siksaan. Tuan-tuan, puan-puan, pastinya kita ni semua ingin terpelihara dari segala siksaan. Terkena sedikit api di dunia lagi terasa sakit, apatah lagi api neraka yang lebih berganda panasnya. Na'udzubillah. Semoga kita ni semua terpelihara dari segala siksa. Jadi tuan-tuan, puan-puan, sayang sekali bagi orang yang mampu berkorban kalau ia melepaskan ganjaran kebajikan berlipat ganda yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berkorban. Seterusnya ada penonton. Apalagi fadilat yang dijanjikan Allah bagi orang yang berkorban. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma 'amila adamiyyun min 'amalin yawman nahr ahabba ila Allah min ihraqid dam. Innaha lata'ti yawmal qiyamah biquruniha wa ash'ariha wa azlafiha wa anna ad-dama la yaqa'u min Allah bimakan qabla an yaqa'a min al-ard fatibu biha nafsa." Maksudnya, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari raya korban yang lebih disukai Allah melainkan menumpahkan darah, iaitu menyembelih binatang korban. Sesungguhnya binatang korban itu akan datang pada hari kiamat bersama tanduk, kuku dan bulunya. Dan Allah memberi pahala ibadah korban itu sebelum darah binatang korban itu jatuh ke bumi. Oleh itu, elokkanlah ibadah korban kamu. Hadis riwayat At-Tirmizi. Ada penonton, betapa sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada ketani hamba-hambanya dengan memberi peluang mendapat pahala dan tempat yang mulia melalui ibadat korban. Peluang yang terhad ini sayang sekali kalau orang yang berkemampuan untuk berkorban mengabaikannya. Walaupun berkorban ini hukumnya sunat, siapa yang melakukannya mendapat pahala dan siapa yang meninggalkannya tidak berdosa. Tetapi bagi orang yang meninggalkannya, orang yang mampu yang meninggalkannya dihukumkan makruh. Tapi mari kita lihat dari segi fadilat yang dijanjikan. Antaranya keampunan, ganjaran kebajikan di dunia dan akhirat, serta tempat mulia di sisi Allah. Sayang sekali dan alangkah ruginya jika orang yang berkemampuan tidak melakukan ibadah korban. Ada penonton, ibadat korban adalah salah satu syiar agama Allah. Mengagungkan dan menghormati syiar agama Allah adalah satu tanda ketakwaan. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dzalika wa man yu'azzim sya'airallah
فإنها من تقوى القلوب. Tafsirnya, demikianlah ajaran Allah, dan sesiapa yang menghormati syiar-syiar Allah seperti ibadat kurban, maka sesungguhnya perbuatan itu adalah terbit daripada ketakwaan hati. Surah Al-Hajj ayat 32. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu ketani dalam memperbaiki amal ibadat ketani kepadanya. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah kami mengingatimu, mensyukurimu dan memperbaiki amal ibadah kepadamu. Untuk akhirnya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى